Hai, Assalamualaikum, selamat malam. Okey, ni super cube soup mix, minyak angin moden, super cube. Okey, so anak Mama Hot ni dia batuk dan dia sesama. Jadi Mama Hot gunakan soup mix ni dia minyak angin, so kita just pergi. Ni batuk ni. Kita ambil ni dan kita sapu dekat dada dia. Dada dia dan kita sapu kat belakang badan dia. Sekejap. Sapu kat belakang badan dia. Suka? Ni suka ibu beli tu. Ibu beli. Suka tak? Suka. Sapu sikit kat kepala dia. Best tak? Eh? So make sure jangan kena mata. So, sebab dia berangin, so kita boleh guna untuk cuci kepala dia. Okay. Dan kita boleh suruh di bawah. Sebab dia sedap sini. Okay, bagus sayang. Sedut lagi dalam. Okey. Sedut lagi dalam. Senang tu je cara dia. Abang So dan nak settle. settle. Super cute, soup mix. Bye.